Pengasas syarikat Excel Sports, Alex Yong, bersedia bekerjasama dengan mana-mana pihak untuk memperkenalkan kaedah pemanduan simulator dalam kelab e-sukan sekolah-sekolah negara ini. Jelas Alex, berbanding dengan sukan elektronik lain, pemanduan simulator adalah kemahiran yang boleh digunakan sama seperti dalam perlumbaan sebenar. Alex yang juga bekas pemandu Formula 1 negara turut mempunyai Akademi Excel di Kelana Jaya untuk tujuan berkenaan. Selain menerapkan cara pemanduan sukan pemotoran, Akademi berkenaan turut mengetengahkan keselamatan pemanduan di jalan raya. I think clubs is very important. I think schools are very important. Even if you don't want to become a professional car driver, at least you learn how to handle a car properly. You know what to do in an emergency. You know, got hujan or some car crash in front of you, you know not to panic. You can avoid the accident. For sure, without doubt, if we have simulators in school, we will save lives on the road. Ketika ini, kebanyakan kelab e-sukan di sekolah-sekolah dipelopori oleh permainan video menerusi telefon pintar dan konsol. Oleh itu, pengenalan pemanduan simulator memberi satu lagi pilihan untuk pelajar dan ibu bapa dalam membuat penilaian berkenaan aktiviti e-sukan sebagai salah satu core curriculum di sekolah.